5 sebab kenapa tak boleh masak mi segera dekat stesen minyak. Macam-macam lah budak-budak sekarang ni. Ha, viral pasal masak mi segera dekat stesen minyak, dekat Genting. Patutnya memang tak boleh masak dekat stesen minyak. Nombor 1, dah tentulah bahaya. Boleh meletup, hangus, silap-silap boleh jadi BBQ. Kalau dia orang yang jadi BBQ tak apa, ini dengan orang-orang lain yang tak terlibat, yang nak isi minyak pun jadi hangus. Memang tak dibenarkan untuk memasak dekat isi minyak. Merokok pun tak boleh, tapi ramai yang degil. Tidak baik untuk kesihatan. Yelah, memasak Maggi dah lah memang makanan tidak sihat. Lepas pula masak di kawasan yang berisiko, minyak tu dah tentulah banyak bahan-bahan petroleum. Walaupun tak masuk dalam mi segera tu, tapi dia punya wap-wap tu pasti akan tercampur dalam makanan tu. Itu belum lagi dah tentulah kawasan tu kawasan jalan raya, ada banyak debu, exhaust dan sebagainya. Kena penyakit yang lagi teruk tau. Ya tentulah salah dari segi undang-undang. Seksyen berapa tak tahulah, tapi memang berhak untuk kena tangkap. Kalau nasib tak baik, kena masuk dalam penjara. Tak ke malu, siap-siap dah ada rekod dalam PDRM. Disebabkan kesalahan macam tu yang boleh dielakkan, kan? Menjadi contoh ikutan yang tak baik untuk orang-orang seterusnya. Nanti adalah orang yang ikut, dapat kau orang saham-saham diorang. Konon-konon nak viral le, kan korang tanggunglah dosanya. Lepas ni dah makin ketat lah kat kawasan tu. Silap saya, apa, kawasan tu dengarnya memang menarik untuk orang ambil gambar. Pihak berkuasa pun akan selalu tengok. Dan yang paling kesian tu lah tokek stesen minyak tu. Ah, polis selalu nak datang, nyusahkan orang betul. Bahkan Pak Ahmad nak isi minyak pun tak boleh, sebab kau orang dah berkumpul-kumpul tu siap nak makan. Hei, dah tak ajak Pak Ahmad tu makan. Yang susah-susah nak masak tu buat apa? Dekat stesen minyak tu kan ada mi segera cup. Masak kat situ je, air panas pun ada. Ha, lagi satu, kenapa Maggi? Belilah Mami, barulah sokong lokal. Sedap pun sedap. Tenang, tak payah nak berebut. Ah, ha, itulah 5 sebab kenapa tak boleh memasak dekat stesen minyak. Harap-harap yang buat tu buatlah taubat nasuha dan juga minta maaf pada tokek stesen minyak tu. Walaupun ini sekadar ingatan kepada kita semua supaya lebih bijak dalam membuat keputusan. Nak jalan-jalan ramai-ramai boleh, nak konvoi kan, tapi kenalah bawa juga otak kita, eh, tak pasal-pasal viral. Okey, macam biasa, boleh subscribe, komen apa pendapat anda pula. Saya Zul Zalizi.